Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Said menyerahkan sepenuhnya kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung dakwaan pembangkang mengenai penyelewengan projek kerajaan di negeri itu. Beliau menyifatkan tindakan adun batu buruk Dr. Said Azman Said Ahmad Nawawi yang membuat laporan SPRM itu sekadar mainan politik. Cuma saya kata tadi lah, benda tu dihantar dah dulu tapi dia nak main politik lah. Dia serah pada SPRM lah. Perkara you serah SPRM, serah pada SPRM. Tu, ni lepas you serah, you buat sedap buah pula. Nak mana nak main politik lah tu. Saya nak komen, saya serahkan kepada SPRM. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Mesyuarat Agung Persatuan Ibu Bapa Guru Sekolah Kebangsaan Bukit Mentok di Kemaman pada Sabtu. Sebelum ini, Said Azman bersama pengerusi BKR Terengganu, Azan Ismail yang juga adun bandar dan ahli parlimen Kuala Terengganu, Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah Raja Ahmad menyerahkan dokumen berkaitan salah laku dan penyelewengan kerajaan negeri itu kepada SPRM di Kuala Lumpur. Enam dokumen berkenaan didakwa berkaitan dengan isu pasar payang, pembalakan, perlombongan Lebuh Raya Pantai Timur 2 dan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin.